Baik, dimulakan dengan perkembangan di Kedah terlebih dahulu. Persatuan Pengguna Kedah Kek menyambut baik keputusan kerajaan menamakan PKPDP di daerah Kota Star. Malah, seterusnya Muhammad Yus Rizal Yusof menyifatkan keputusan melaksanakan PKPDP bersasar atau TEMCO di Rumah Pangsa Tokan Yak, Seban Perak sehingga 7 Oktober ini merupakan satu langkah tepat. Menurut Muhammad Yus Rizal, pelaksanaan PKPDP dan PKPDP bersasar memberi peluang kepada pihak bertanggungjawab untuk mengkaji dan menilai beberapa aspek khususnya berkaitan kaedah penyaluran bantuan yang lebih berkesan di kawasan terjejas. Kita harap yang ini menjadi satu guideline, garis panduan kepada kebajikan untuk memberi bantuan kepada mereka-mereka ini. Disebabkan kita nampak satu kawasan saja, kes alhamdulillah lah, kes di Kedah menurun. Kita mengucapkan tahniah kepada semua peran-peran lainnya yang bertungkus lumus memastikan rakyat negeri Kedah ni dalam keadaan selamat. Hari ini kita pun masih takut-takut lagi untuk ke sana ke sini. Jadi kita harap supaya semua rakyat di Kedah, pengguna-pengguna di Kedah patuhi SOP. Beliau turut memuji langkah proaktif yang diambil kerajaan negeri dalam menyalurkan bantuan segera kepada penduduk terjejas.